องคือดุมแห่จะดุมเลยมันจะรอจะดุถ้าองคือจะดุยืดแต่สระแต่เอ๊ะเลยน้องแต่ว่าพูดแต่ว่ามันแต่เอ๊ะช่วยน้องแต่ยังจะเล่นอุรุงคือหนึ่งสุดเซฟไปนี่นะกระจายปลาเลยแต่เอ๊ะรอดีน้องอ๋อแต่บุลุ่งจะจ่อแป้งอะไรพี่ยังหาเด็กเดียร์กระดูกยังไงเลยจ่อแป้งกระดูกจะจ่อแป้งแต่สระหักก็เลยแล้วก็ยังอยู่ป้าเอ๊ะแต่บุปตมปมจราจุลาจะโลดแต่เอ๊ะเลยก็ไปจ้างรู้ย้อนถึงมาล่ามารู้ตะกร้าลมแต่ปุ๊กเกอร์พี่ดิวยังบารูระบทียังทั้งบารูกว่าจะได้รู้ก็ยังบุบกัดรู้ทักเรศอะไรยังบ้าก็เอ๊ะเลยจ้าคุดูกวีเลยน้องตำบ้างลันโตคุดูคุกุมีไอ้น้องอยู่แม่งเราคุยอยู่รุ่งกาสุเซ่เราไม่รุ่งปีกเราอุ่งกายาทั้งยุคหิอุ่งกายามูรุลเลกยุ่งตั้งยุ่งฮานาบุตั้งเอฮิโร่หิอุ่งกายาเมียกายาลุงเบด้ากายาโกกายาโกเป็นน่ะฮามันป่อยเมียตึงเงือบนั่นก็ตึงเงือบมโนไอ้เราคุเป็นน่ะวับลุกไปยืมกุยอุรมาลามกุยแปงหน้าจะมังกะจีจะไปแทรบเรื่องจะมังกะจีเนี่ยฮันนัทเทปเลี้ยงมูรุกุนันตันตังกรอกยังฮันนัทเทปเลี้ยงกัดเทปสักเทป memang beres YouTube nya นี่ก็กูปฏิเสธว่ายังเบิกาหน้าก็มาจวนนี่ไปอยากกูเบิกาบลื้อลองวิดีโอ jadi เนี่ยเรามีวันนันตันเนี่ยสักเทปบลื้ออยู่ jadi รอกูถึงไงแบบอักขีมันดังฮัลโหลบ้างสำเร็จกูมกูสลามบ้างปะเลยรนึงบ้างยูนับไปกาจันจีบลุยูนี่จะรู้มูลยูอายาลงกับเพรย์ยูในตายังรอเนื้อบางกี่บาลเลยยูจันจีรอยันบุลุนซายูกระดับบุลุนเทรีลองให้ตัวไปกาอยู่บ่ายาไปกี่อายารอเนื้อพูดแล้วกี่บาลเลยยูบางพุทธาเดมันบางยังหาลูกเด็กสบายไปสบายพุทธาเรานูยังคนนักสุขเสียพุทธาไอ้ลุงจีโน่กับยูคือยูทูบเบอร์เนี่ยบ่ายลุงบางคนจืดแต่ปีอายาลงกันมาลงฮันมุงเกลฮันกับปฏิคัดังไปกี่รอนันเตะกับพูดจีโน่ปัดจะมาโรนบ้างลงจากกันนานจืดอัตโตรอนจากกันโนปีจืดปกิบานปัดโอ้ยน่ารอนเนี่ยมาลงจากลงดังกันนานบ้างจีโน่ลงจากบ้างเนี่ยลุงเอ๋ยสิลุงสิรหัสตาโยกะกะจะเล่นอุรุณสุขเสมังละกิโยจะเล่นอุรุณกายานี่คือมาเวอ่ะลุงก็มาเวตาโยกะสนังไปนะกระจายปลาแต่เอ๋ยกิโยได้ก็มาเวกระดูฮานักกระจายเลยยี่ตาโยอ่ะป่ะเด็กก็กายาหัวกระจายสิไม่ไปเกลี้ยกล่อมตาโยปัญญุรีพวกก็ปะกะหันยังกะโบเชลุงกูกระจายสิบ้างกูกระจายมาลามกูรอหนาวกูจะกูเอ็กรอกูมาแล้วกูจะตั้งยามบักการจัดลำสุขเสร็จแม่เนี่ยลำดอกให้น้องมึงอาจจะเอ็งยามานี่น้องเต้นรำหรอฮะเอริโม่เนี่ยเอ็มันเจอแม่เนี่ยลำกูลำนั่นกี่บันไดเอริโม่ติงก์ฮอบบี้เด็กมาเว่บ่เจ้บลาจับรอเนี่ยมาแล้วกันบลาลังลงเนี่ยบ่เจ้กันมาสักการ์กิจอะไรกันเนี่ยบ่เจ้เนี่ยมาสั่งลงบ่เจ้กันจับปูนับกายเลยกันดังจีดังลงไอ้ลุงจีโน่ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ข้าก็บุกไปลงไปยูทูบดรอคุยลงทีบุลี่นี่ทีบีเพ่งไปยูทูบงั้นนำพลอยยูต้ามาที่ว่าเป็นงั้นไอ้ก็เลยมียูบีดมือเหยียดยูบีดลงกูบุกอ่ะยุ่งอะไรยูบีดงั้นยามาอย่าอ่ะไปลงก็เลิกกับวิดีโอไปยูทูบดูอันไหนบีเพ่งลงอันไหนบีลงอันน่ะมาเอ็งยังกี่กับกันกันก็เพิ่งลงก่อนเราเพิ่งไงลงมันจีบกันเลยก็มีตุบิแปงกระดุมมาคดีลงกูไปไปยูทูบกูบุกไปลงไปไปยูทูบเนี่ยเลือกแปงกูลงอีเพิ่งรอเนี่ยอีเพิ่งลงอ่ะเราจะไปลงอย่าไปไปยูทูบหางกูเป๊ะกี่กับกันโอเคมาถ้ากับกันให้เพิ่งกระดังที่อับปากกาให้เพิ่งอีจีแต่จะรอเดี๋ยวโอเคกูเดี๋ยวอเมริกากันเดี๋ยวจะรอเดี๋ยวบาร์โร่ฮะให้เพิ่งก็เมื่อแต่อยู่ยาบากบยิ่งเพิ่งแต่ทำไมว่าเปลือกพูดยืมเพิ่งอเมริกาเนี่ยอเมริกาเนี่ยจะแล้วจะกันจะอเมริกากะอันน่ะกูจะจะเอาไปเงินก็ไปแล้วจะไปได้กี่จะอันดับปะอันดับจะฮะวอร์นาไปวอร์นาก็แต่กูจะกูก็ไอ้หนูตัววอร์นาแล้วฮะกูเอ็กไปแล้วไม่รู้ว่าโอ้ก็คือว่าปานเอรออยู่นึงก็ไปตรงกับว่าเออเยอะชีกะหางกะเอกูดิไม่หางกะเอกะอยู่แกออยกูดิกับกะรูกะมาวินในกะถึงหน้าบุญ
Mana cak negara yang payah pilih lo. Mana mayak ayah yang pilih. Cuma tidak perkara katanya. Ini cuma pah tak mahayak lah. Gerak sukses tu. Nyo, mi tu bi peng kali nyo. Oh, motor payah tertemah dua boh sebelum motor. Inong leboh tak kanding. Hantik tak boh. Kakaya apa ni nak? Ayan lom kapai kapai tablo ke betul kapai ngan rejak ke di Amerika jadi ha tuah sewa kapai gop dia tuah dari kapai gop nyai ke betul ya memang bere menyapu itu bi lebih hai wayan 600 juta ke 60 juta nartu nartu lu peng tu be begini peng ke nartu ribe nartu juta toto tetemu peng ni anak kerja gaji guru mendang hana dumnan le gaji ro ku ngam presiden. Presiden dumna gaji tegai. Iro ku dumna dum tejai. Nyu kaca nyu. Kena kaya, kena sukses kumahayal. Kena sukses. Jadi kita buka pelom. Aku buka pelom, aku pakai baju tubuh. Jadi aku pakai baju tubuh tadi, YouTube lah aku buka. Dia pegang lewatnya baju Big Bang 600 juta. Kan ni 600 juta. Cara nak baju Big Bang. Yang kenyan. Tengok kumahayal ni, dia kaya aku. Apabila sukses, aku beli kapai. Kubla Honda, kubla motor dua boh. Inang, inang lain kum kawin. Ikah hana pukul ngeje. Bek kelake eh motor hang pe. Muka cukai. Bang. Kutang lah hang tau. Hai bek pegah nyai ke waknyo. Lu nyino kaje ke artis YouTuber. Wow rotu. Ayah kah payah kerja bak long. Bek kak pegah long EU ayah kah. Mentai EU je. Entah. Mana EU kah kena mentah. Kenapa EU lu nyino kaje YouTuber long. Peng mendeng tak buah mak. Menurut ku hayalkan saya jai peng. Itu bi buat YouTuber. Subscribe tu jadi ka ka maju lah ka sukses. Sukses lu mek tua ni bro. Ha nah Amerika hanji ku pakai. Kenapa ku pakai? Ban leh kenapa ku pakai? Kati dah ande wa. Han. Saya kecoh ni maya nya. Tengah ada pegah habar tanyo. Tengah jak ji pegah EU kan gaya kecoh. Lebuk kan. Awai mungkin na EU. Mengkaji pegah itu tak lho. Awai urje trip macam mun. Nah aku EU urje kan. Gino hanak le tengok kat tu kat jalan tu tapi ni dah EU lho. Kat trip ni pegah dalam tu. Ku trip ka? Dunia trip ni pegah ni maya ji ku susah. Juk nak kasi subscribe ro ni. Mungkin le ka menurut maya le kayaknya menurut ai. Kadang-kadang kucap pang kadang membelah ke ka. Mungkin membelah be kadang lumpo pe. Nya dah pati. Ai ku menyo ku pegah itu nam ditun ka. Mereka subscribe, baru nak 10 ni. 10 ni? Haa, disukai nak leh ni. Hai titun baru, maka wajar 10 ni. Oh man, tak tiga ni maya air ni. Lagi urung kampung lu, kasih beli beh kat subscribe ni. Tapi hana ibi peng lu. Oh, hana ibi? Ira nak tiga ni maya. Cocok langit, hana pun ni cocok langit. Harus hantro. Urung 10 ni subscribe, kalau maya motor maletan Allah. Nya urang kampung kah. Kadang hana ke ong sa ong pengka ke perak ai bayu tu. Ka pegah dia hana ibi peng. Pada ibi peng teman. Ay lewat aja. Gede. U Amerika kan ro ke ja. Ilu ndro belum tau terjun ke Amerika. Kali hiji hoi tapi kalau ngeja. Baru hiji hoi ya. Baru hiji hoi. Galom. Kira abang pada tentu tu sai. Hai ka kira ayu kro ke. Nyo mendang baru 10 ni sakre. Pada ka kira ayu 10 tentu baru Brazil. Yang kena baru terjun ke DU Inggeris. Alah, hai apa. Di Iran baru nupreh, kata cepat tontu. Biar ni mahaya tiga kata, hai apa. Lu tontu, kok trek mentang baru cepat tontu sakrek. Tak boleh kerja, pajan tu mengkawin. Alah, apa-apa. Mereka kaya kalinya.
Kalau minta mengkawin, kalau aku pegah kalau heboh dengan dia nginong lagi. Pegah agaknya. Malay kau. Kapai-kapai waktu kita belau. Ilung buraknya kau kum lumpuh ke tu se. Mereka hanya kerana pura sialung. Cuma lu yang dipusirau. Mainnya kau cerita apa roh, aku pegah apa roh, kenakah kau anggap remeh lu. Kau menang. Kau salah roh, kau mahya, mahya you. Nanti yang kerja dah, baik kau ni. Ini minum api roh. Kau aku pukul lembah pelung ke kami, kata saya lung, anak tua kau pakai lembah pelung ke dia. Iban, Iban. Kau tinggal kat terjun lapangan, pat tinggal lung, kata. Kaya lama, minta ambil lembah api. Boleh, bang. Peranan, nan itu. Ai na YouTube long is pahul munir dalam YouTube atau di dalam na kami tu ni lumo tu eh si dia melelet pokok ilmu puna putra yang hawa ka hak dempu na tengah tetap mentong pokok judu di buang gelak ka apa pasti ro ni nyambu pada uro satu seting ai pada uro nyambu kamu kan seting nyan pokok je benabut lah. Orang kata urah yang kenyambut. Yang urah lain yang nabut dekat kamu. Yang kenyambut dekat. Kerana buat okey sukses ke? Nampak. Si minit tak boleh benar video. Nak cara. Elok punya urah anak kerja. Aku syuting-syuting yang kera aku. Kuku kameng-kameng aku syuting. Kuku lemah-lemah aku syuting. Kuku tek-tek aku syuting. Orang malam belum kerja. Urah mana? Malam berani kerja. Malam punya semke. Malam punya kameng hantuah semke ke dia. Kena hijak. Taluh tu. Jino tak pegang belum yang ke yang faham macam tu. Baik tak ke kambing pian dalo. Hai kambing yang aneh macam tu dalo. Kau kambing sembarangan mana ada dalo. Kambing kambing sunat. Anak jan lagi kan. Hai kau mana ambil le dah pegah ba. Pilung pinyo awak ini nak pak katro hui kuno. Pak ini pegah bang ulun ni pak eh. Bo. Ha kau oi akah di bek le ana mampu kacau macam. Hai oi budi. Hai bek dua kasat krek bo. Tereh bandua kan bo. Nanti malam kaduk juga YouTube, okey? Tak pereh ya, Mbah? Pokoknya, perlu roti kamu tambah kan? Yang ku ini malam nak tambah. Yang dua wakah, yang dua ni pun tambah. Mereka ni anak apa pun. Yang bakal pakat kan kan, yang ramai. Yang ada esok krep, Mbah? Rumah ya, utika tu kan? Berat yang kubang-kubang kan? Nek, dah orang kemawai aku ya? Nah, awak kak, nah. Makasih, Dek, Mbah. Piyuh dek. Siro kajak dek. Ya bang. Kan lu tanya bak dek je puno pegah ro ni no. Ke mau ya bang? Ya dek. Tanya hana bulain. Man tanya cara urung kacalan sukses memang lagi nyo dek. Ku yang kesuksesan bang. Nyo but teuro bang kan. Ku pra yang sukses. Adiknya lagi hana mupo. Tanya urung-urung ka sukses panena dek. Kan lagi nyo but teuro. Nyo dek nang gerong ke maju dek. Ino hana muda amat cangkoi dia di. Si tamat bang ke kawin. Gua baik kena muda ke kawin lah abah go. Gua tak kangkut. Ana adik, kau pun nak aku kawin. Ana jika muda bopi. Aku mengkut mantang haika. Apalagi orang rumah ayah sih memang hana teru. Haa, ni orang murid lumpur dik. Nah, memang nah. Rencana abang nak jauh Turki dia di. Pupuk nak Turki bang. Ni orang tanya bunuh lain jauh. Lah, ada pergelahim dengan ayah. Oi, adik, main muhim. Oi, tak ujak long hana ke, adik? Hana ke main muhim dengan long ke? Hai, bang, ambil ulak-ulak ni. Ini kohnya tu, adik. Kumawai mulai penung ke Taika. Kumawai long ke hana dengan kumawai lain tu. Jadi, bang, kan? Masalahnya, yang roh nejak orang yang rumah, yang dipegah bayah long, putra ayah ni, kita tanya long. Pajang kata yang baru? Kapa dung ke, kita tanya long. Fikir mungkin roh ni pura-pura kadang bang, ah. Bani, long hana pura-pura, long serius, adik. Mengadik adik apa adanya, tapi ulung pokok ji. Kau pegah pak ayah adik, kau perih abang sukses, wau roti kau sukses abang. Yang jilam eh, kau lagi kau kah berusaha adik, mi abang sukses. Lek kali abang tema. Jadi putra abang banyak akan suksesnya, hana lum tu pupi. Meli urang yang pegah sukses, sukses sabar-sabar abang dah sukses abang kamu lum poin itu putra yang suksesnya bang. Sedangkan kejaran hajalah te urang nak pusapu dah kena EU jindo PU hantun ekle. Aci ni pegah yang suksesnya putra. Jadi bang, kadang orang kaje kage yang sabu-sabu ya. Bek pegahnya dek. Mana abang buknya? Haram dek, haram han juga buknya. Man putra sik bang. Long dek jino, awak mate uro penting be steady. Long jino kerja ke artis dek, artis YouTuber dek. Kau de pegah bang boleh, mate tiga macam. Kan bak adik aku pegah, aku pun patai male pun lah kawan ramai dek pegah. Fikirlah bang bang ke artis YouTuber yang kali peng ah. Pengen rana bang, baik menghayal. Hanya je pengen dek. Yuk, urangnya naji pegah, urangnya 600 juta. Pegah itu bipeng dalam si beli kan. Mana nak dipengun?
Pokok ji lu hana trip le de. Yang akan sukses lu hana trip le. Tenang mentau ngai ka tengai kapre uro ha mentau. Hai bang. Iji bang kan tanya merat YouTuber yang kan mangat dah be mikiran ni saya kan sorting-sorting nah sidon-sidon mulia kai bipeng ju hana bang yang cukup he. Be pikiran ni bang ka dak upload video ini tu baga-baga bipeng ha. Mak nak tu dalam ke han cik gebin atau juta. Mengayul tak ro ni. Padan demang ka subscribe bang. Kok le ka dek? Tak pernah yang kok le ka? Aduk nak le. 60 ni ka? Cukup trip aku pukul. Ya Allah, padung tahun dan berat. 60 tahun ka? Oh, mak dia abang. Hai, 60 ni ke ka? Le, 60 ni. Daripada sini. Bek ni pegah le, bang. Memang kalung dengan beli bunuh ke apa? Kipan cara le adik yang 60 ni ada pegah? Hanan le pegah? Benar siang le, teman. Ici bang kan, persyaratan pun YouTube-nya benar serbana. Bek bang kai meng bela draw orang subscribe lah dah kan menghayal tinggi-tinggi. Malay bang hai. Oh boleh je. Ya cari banner nyan nyan phone persyaratan phone insya Allah punya kan nasib banner. Nyan baru abang napeng. Menyan bang lah nak sobi peng. Oh menang. Menyan nyan pengharapan ron bang. Takut lah bang begot dunia awal. Jadi sini ni jak ron tengok pegak abang dan ayah lu. YouTube ke nyan. Alah anak muda je ni menghayal dengan YouTube ya bi pengharapan kita yuk pakak kahwin. Ngan kaya wo cewek kaya pelung kibang cerah ada manyo. Kau punya menan bapak wo deh nyo. Pi uro kamu krip nyo. Kau pecaru kau wo leh. Hai usung kele yo.